Aksi senam seni Malaysia ini telah dilakukan oleh mereka yang pakar dalam bidang senam seni Malaysia. Anda dinasihatkan terlebih dahulu mendapatkan hikmat nasihat daripada doktor ataupun mereka yang mempunyai kepakaran dalam bidang ini. Sekiranya berlaku sebarang kecederaan terhadap diri anda semasa anda mengikuti aksi yang ditayangkan seperti di dalam cakra liut ini, pihak Kementerian Kebudayaan Kesenian dan Warisan Malaysia tidak akan bertanggungjawab di atas segala keberengkalian tersebut. Senam Seni Malaysia. Kekal sihat ala Malaysia atau Keep in Shape Malaysian Style. Gerakan ini diambil dari pergerakan tari zapin, inang dan joget. Gerak zapin. Setempat. Gerak zapin. Maju undur. Gerak zapin. Setempat. Gerak zapin. Maju undur. Gerak zapin. Setempat. Gerak inang. Inang asas. Gerak inang. Inang berganda. Gerak inang. Inang asas maju dan undur. Gerak inang. Inang asas maju dan undur. Gerak joget. Asas joget. Gerak joget. Pusing setengah. Gerak joget. Terancang setempat. Tangan silang. Gerak joget. Terancang setempat. Bicep curl. Gerak joget. Terancang lompat. Tangan tolak ke depan. Gerak joget. Terancang lompat. Tangan tolak ke atas. Gerak zapin. Asas zapin L. Gerak zapin. Langkah silang penjuru. Kanan dan kiri.
Gerak Inang. Inang Asas. Gerak Inang. Inang Berganda. Gerak Inang. Inang Asas Maju. Gerak Inang. Inang Asas Undur. Gerak Joget. Asas Joget. Gerak Joget. Pusing Setengah. Gerak Joget. Asas Joget. Gerak Joget. Asas Joget Maju. Gerak Joget. Asas Joget Undur. Gerak Joget. Pusing Setengah. Gerak Joget. Terancang setempat tangan silang. Gerak Joget. Terancang setempat bicep curl. Gerak Joget. Terancang lompat tangan tolak ke depan. Gerak Joget. Terancang lompat tangan tolak ke atas. Gerakan diambil dari pergerakan silat dan gerak seni bela diri. Gerak silat. Layang pancung kanan. Gerak silat. Layang pancung kiri. Gerak silat. Tolak ombak kanan. Gerak silat. Tolak ombak kiri. Ke kuda. Jurus, elak, kilas, sedia kanan. Jurus, elak, kilas, sedia kiri. Gerakan bebas setempat. Maju ke depan. Undur ke belakang. Maju ke depan. Undur ke belakang. Lambai berganda. Gerakan diambil dari tarian Inang Masri, Zapin Sarah, Sewang, tarian India dan tarian Cina. Gerak Inang Zapin setempat. Gerak Inang Zapin maju undur. Gerak Inang Zapin, silang sisi.
gerak inang zapin, silang kaki, gerak kaki ke depan. Asas zapin, angkat lutut. Asas zapin berganda. Asas zapin view. Asas zapin view berganda. Gerak inang zapin, silang sisi. Gerak inang zapin, silang kaki. Gerak kaki ke depan. Asas zapin, angkat lutut. Asas zapin berganda. Asas zapin view. Gerakan bebas setempat. Maju ke depan. Undur ke belakang. Maju ke depan. Undur ke belakang. Lambai berganda. Gerak zapin sarah, langkah silang belakang. Gerak zapin sarah, langkah silang depan, angkat lutut. Hanuman mengacah setempat. Hanuman mengacah ke depan, zigzag. Hanuman mengacah ke belakang, zigzag. Hanuman mengacah ke depan, zigzag. Hanuman mengacah ke belakang, zigzag. Hanuman mengacah setempat. Gerak zapin sarah, langkah silang belakang. Gerak zapin sarah, langkah silang depan, angkat lutut.